Hai, saya Las bin Muhammad Zain. Hai, saya Muhammad Fariza bin Hasmidi Reza. Hai, saya Muhammad Takifahim bin Muhammad Azam. Menu masakan rimba kami pada hari ini ialah sambal sardin bersama cekodok bawang. Bahan-bahan yang diperlukan ialah bawang putih, bawang besar, cili merah, cili hijau, kentang, tomato, limau kasturi, daun kari, daun bawang, sardin tin, garam, minyak masak dan tepung. Sebelum memasak, langkah pertama yang diperlukan ialah penyediaan bahan. Bahan-bahan seperti bawang merah, bawang putih, kentang, lada perlu dihirik halus sebelum dimasak. Selesai penyediaan bahan, kebersihan tempat perlu jaga. Jangan lupa cuci tangan dan kelengkapan yang telah digunakan. Selanjutnya, penyediaan adunan cekodok bawang. Bahan-bahan yang diperlukan ialah tepung, daun bawang, bawang merah, garam dan air. Langkah pertama, masukkan daun bawang dan bawang merah ke dalam mesin yang berisi tepung. Kemudian, masukkan sedikit garam sebagai perasa. Gaulkan bahan-bahan sehingga rata. Seterusnya, masukkan air sedikit demi sedikit. Gaul hingga sebati dan menjadi satu adunan yang sedia untuk digoreng. Jangan lupa, kebersihan mesti dijaga. Inilah adunan cekodok yang telah siap. Sebelum memasak, penyediaan api harus dibuat. Penjagaan api sangat penting untuk menjaga kualiti masakan. Kemudian, langkah-langkah untuk memasak sambal sardin. Masukkan minyak dan pastikan minyak panas sebelum memasukkan bawang. Tumis bawang sehingga kekuningan dan masukkan cili merah. Kemudian, masukkan sos sardin terlebih dahulu. Masukkan kentang dan biarkan kentang lembut sebelum masukkan sardin. Hancurkan ikan sardin dan tunggu sehingga masak. Sekarang, langkah-langkah memasak cekodok bawang. Langkah pertama, panaskan minyak dan masukkan adunan sedikit demi sedikit. Goreng sehingga kepirangan. Masakan rimba kami.